بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okey. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Alhamdulillah. Kita puji bagi Allah. Syukur alhamdulillah kerana Allah yang mengizinkan semua jadi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Dengan apa yang Allah gunakan ini, syukur. Ayo kita bacakan sekali lagi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayo sama-sama kita bidiakan Fatihah ni buat Nabi junjungan Nabi Muhammad SAW, pada ahli keluarga, sahabat baginda, Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, wali dan para ulama yang dirahmati oleh Allah SWT. Kita juga pidahkan Fatihah ni buat muslimin muslimat yang telah kembali ke rahmat Allah, terutama India dan Kanada. Semoga mereka diampunkan dosa, jauh daripada azab kubur dan neraka, ditempatkan golongan-golongan insan yang beriman dan beramal soleh, serta berpesan-pesan dengan kebenaran dan sabar. Jadi juga kita fidyahkan Fatihah ni buat bonda, buat ibunda, ayahanda, pada diri kita, pada adik-adik kita, keluarga kita, sahabatnya kita, guru-guru muslimin muslimat, pemimpin seluruh alam semesta. Semoga kita semua diampunkan segala dosa, dimabulkan doa-doa, dikurniakan berkat rahmat, taufik, hidayah, rezeki limpah ruah secukup-cukupnya. Percaya Allah SWT, percaya Muhammad SAW, percaya ilmu, percaya iman, percaya takwa dengan limpah rahmat yang izin Allah SWT. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rahim. Kurniakan kami anggota badan yang sihat, akal fikiran yang cerdas, hati budi yang baik, dan roh jasad yang dilindungi daripada syaitan iblis dan lajanatullah. Ya Allah, ya Allah, permudahkanlah segala urusan, ujian, nikmat, rahmat yang Kau kurniakan kepada kami, ya Allah. Dan kami juga memohon padamu, ya Allah, pertingkatkanlah keimanan dan ketakwaan kami kepadamu tanpa ada tolak bandingannya, ya Allah. Ya Allah ya Rahim, kami juga memohon padamu, ya Allah, naikkanlah martabat kami, kurniakanlah kami menjadi seorang insan yang beriman dan beramal soleh serta berpesan-pesan dengan kebenaran dan sabar. Juga kami juga memohon padamu, ya Allah, jadikan kami jutawan, karuan, hartawan, dermawan, keimanan, kesehatan yang baik. Dan juga kami juga memohon padamu, ya Allah, pertemukan kami jodoh-jodoh yang baik, jodoh-jodoh yang mau jalan yang benar, jalan ke syurga Firdausi maupun di mahfuz kelak nanti, ya Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bizalika umirtu minal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar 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 wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal ya karim.
Okay, Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT dengan izinnya. Ya, kita tadi saya dah membukakan tentang Fatihah, di mana tadi adalah merupakan bacaan tafsir. Itu adalah lagu tafsir, ya, tafsir Al-Fatihah, di mana ia bermula dengan segala pujian padamu Allah Tuhan sekalian alam, amat pemurah lagi pengasih, yang menguasai hari pembahasan. Hanya Engkaulah yang kami sembah, dan hanya Engkaulah kami bermohon. Tunjukkan kami jalan yang lurus, jalan mereka yang nikmat Kau kurniakan, nikmat ke atas mereka, dan bukan jalan orang yang telah dimurkakan, dan bukan jalan orang yang sesat. Perkenankan. Itu lagi lagu Al-Fatihah. Okey. Jadi saya masih menanti sama ada ayah Haji Hasbullah kan live ke, sebab dia kata nak mengaji sama-sama. Jadi kita tunggu. Sekiranya tak ada, tak apa, kita boleh buka juga dengan surah Yasin dulu, di mana kita buka pasal tentang apa penterjemahannya dalam Yasin. Okey, tak nak saya tak nak tengok live isu Islam dengan Dato' Fiz Farus. Biarlah. Okey, biarlah mereka. Okey, tak payah nak promo kat sini. Okey, tak payah nak promo kat sini. Saya ada hal saya sendiri dan saya rasa tak perlu nak ambil tahu pasal orang lain. Okey, terima kasih. Okey, kita bolehkan start dengan Astaghfirullahalazim, Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, Allazi Astaghfirullahalazim, Malazi Astaghfirullahalazim, Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tak apalah, korang sekiranya korang nak tengok benda yang kelakar, nak tengok lawa jenaka, silalah. Kan saya tak nak tahu pun. Okey, masih. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi ini ila yaumil middina wa ila arwahi wal walidina wa mu'allimina wa zawil huquqi alaina ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu 'alal kafirin. Laqad haqqal qawlu 'ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Ini 1 hingga 10 ya ayat dia. Maksud dia begini. Yasin, demi Al-Quran yang penuh hikmah, sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah salah seorang daripada rasul-rasul yang berada di atas jalan yang lurus, sebagai wahyu yang diturunkan oleh Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang, agar engkau memberi peringatan kepada suatu kaum yang nenek moyangnya belum pernah diberi peringatan, kerana itu mereka lalai. Sesungguhnya pasti berlaku perkataan hukuman terhadap kebanyakan mereka kerana mereka tidak beriman. Sesungguhnya kami telah memasang belenggu di leher mereka, lalu tangan mereka diangkat ke dagu, kerana itu mereka terdongak. Dan kami jadikan di hadapan mereka sekatan dinding, dan di belakang mereka juga sekatan, dan kami tutup mata mereka sehingga mereka tidak dapat melihat. Dan sama saja bagi mereka apakah engkau memberi peringatan kepada mereka atau engkau tidak memberi peringatan kepada mereka, mereka tidak akan beriman juga. Okey. Sambung ya. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa ghashya rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'ahal mursalun إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Kita ambil pula daripada ayat 11 ya sampai ke ayat 20, 11 sampai 20. Okey. Yang di mana berbunyinya, maksud dia kat sini ya. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan orang-orang yang mati, dan kamilah yang mencatat apa yang telah mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan, dan segala sesuatu kami kumpulkan dalam kitab yang jelas, Lauh Mahfuz. Dan ceritakanlah kepada mereka satu keadaan yang ajaib mengenai kisah penduduk sebuah bandar Antakiyah, iaitu ketika mereka didatangi rasul-rasul kami, iaitu ketika kami mengutus kepada mereka 2 orang utusan dan mereka mendustakan keduanya. Kemudian kami kuatkan dengan utusan yang ketiga, maka ketiga-tiga utusan itu berkata, sesungguhnya kami adalah orang yang diutus kepadamu. Mereka penduduk negeri menjawab, kamu ini hanyalah manusia seperti kami, dan Allah yang Maha Pemurah tidak menurunkan sesuatu apapun. Kamu hanyalah pendusta belaka. Dengar dulu. Mereka berkata, Tuhan kami mengetahui sesungguhnya kami adalah utusan-utusannya kepada kamu, dan kewajipan kami hanyalah menyampaikan perintah Allah dengan jelas. Mereka menjawab, sesungguhnya kami bernasib malang, kerana kamu sesungguhnya jika kamu tidak berhenti menyuruh kami, niscaya kami rejam kamu, dan kamu pasti akan merasakan kesiksaan yang pedih daripada kami. Mereka utusan-utusan itu berkata, nahas dan malang kamu itu adalah kerana kamu sendiri. Apakah kerana kamu diberi peringatan? Sebenarnya kamu adalah kaum yang melampaui batas. Dan datanglah dari hujung kota seorang lelaki dengan bergegas. Dia berkata, wahai kaumku, ikutilah utusan-utusan itu. Okey. Itu ada ayat 11 hingga ke 20. Seterusnya kita pergi ke 20 ke ayat ke 30.
ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'takhidhu min dunihi alihatan in rahmanu bidurrin la tughni an syafa'atuhum syai'an wa la yunfiqun. Salah. Attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni rahmanu bidurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yunqizun. Inni idhan lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila dukhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Ini ayat 20 hingga ke 30 berbunyinya begini. Ikutilah orang yang tidak meminta balasan kepadamu dan mereka adalah orang yang mendapat petunjuk. Mengapa aku tidak menyembah Tuhan yang menciptakanku dan hanya kepadanya lah aku dan kamu akan dikembalikan? Mengapa aku akan menyembah Tuhan-Tuhan selainnya? Jika Allah yang Maha Pemurah menghendaki bencana terhadapku, pasti pertolongan mereka tidak berguna sama sekali bagi diriku, dan mereka juga tidak akan menyelamatkanku. Sesungguhnya jika aku berbuat begitu, pasti aku berada dalam kesesatan yang nyata. Sesungguhnya aku telah beriman kepada Tuhanmu. Maka dengarkanlah pengakuan keimananku. Setelah dia mati, lalu dikatakan kepadanya, masuklah ke syurga. Dia lelaki itu berkata, alangkah baiknya sekiranya kaumku mengetahui apa yang menyebabkan Tuhanku memberi keampunan kepadaku dan menjadikan aku termasuk orang yang telah dimuliakan. Dan setelah dia meninggal, kami tidak menurunkan satu pasukan pun dari langit kepada kaumnya, dan kami tidak perlu menurunkannya. Tidak ada seksaan terhadap mereka melainkan dengan satu tirakan saja. Maka seketika itu mereka mati. Alangkah besar penyesalan terhadap hamba-hamba itu setiap kali datang seorang ahli rasul kepada mereka. Mereka selalu memperolok-olokkannya. Okey. Ini ayat 20 hingga ke 30. Ayat 30 ke 31 ke 40 pula. Kita try tengok Alam yarau kam akhlaqna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyayna wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Ini ayat 31 hingga ke 40.
Ayat 31 hingga 40 ni berbunyinya maksudnya begini ya. Orang yang telah kami binasakan itu, tidakkah mereka mengetahui berapa banyak padanya bijan-bijan, maka dari bijan-bijan itu mereka makan, dan kami jadikan padanya di bumi itu kebun-kebun kurma dan anggur, dan kami pancarkan padanya beberapa mata air agar mereka dapat makan daripada buahnya dan daripada hasil usaha tangan mereka. Maka mengapa mereka tidak bersyukur? Maha suci Allah yang telah menciptakan semuanya berpasang-pasangan, baik daripada apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan daripada diri mereka sendiri, maupun daripada apa yang tidak mereka ketahui. Dan satu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah malam. Kami hilangkan siang daripada malam itu, maka seketika itu mereka berada dalam kegelapan. Dan matahari beredar di tempat peredarannya. Demikianlah ketetapan Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Dan telah kami tetapkan tempat peredaran bagi bulan, sehingga setelah ia sampai ke tempat peredaran yang terakhir, kembalilah ia seperti bentuk tandan yang tua. Tidak mungkin bagi matahari mengejar bulan, dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarannya. Itu ayat 30 hingga 40. Dan kita teruskan dengan wa ayatul lahum anna hamalna zuriyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa inna sya' nukhriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqazun illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إن أنتم إلا في ضلال مبين يقولون متى هذا الوعد إن كنتم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعوا توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Ini ayat 40 hingga ke 50. Nampak? Letak benda-benda sini ada orang perlu tak ada. So, biarlah. Senang je. Maksudnya kat sini, dan suatu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah bahawa kami angkut keturunan mereka dalam kapal yang penuh muatan, dan kami ciptakan juga MH 370 untuk mereka penghutan lain seperti apa yang mereka kenderai. Dan jika kami kendaki, kami tenggelamkan mereka. Mereka tidak ada penolong bagi mereka, dan tidak boleh mereka diselamatkan, melainkan kami selamatkan mereka kerana rahmat yang besar daripada kami, dan untuk memberikan kesenangan hidup seperti waktu tertentu. Dan apabila dikatakan kepada mereka, takutlah kamu akan siksaan yang di hadapanmu di dunia dan azab yang akan datang akhirat, agar kamu mendapat rahmat. Dan setiap kali satu tanda daripada tanda-tanda kebesaran Tuhan datang kepada mereka, mereka selalu berpaling daripadanya. Dan apabila dikatakan kepada mereka, belanjakanlah sebahagian rezeki yang diberikan Allah kepadamu, orang yang kafir itu berkata kepada orang yang beriman, apakah patut kami memberi makan kepada orang yang jika Allah menghendaki dia dan akan memberinya makan? Kamu benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Dan mereka orang kafir berkata, bilakah janji hari kebangkitan itu terjadi jika kamu orang yang benar? Mereka hanya menunggu satu teriakan yang akan membinasakan mereka ketika mereka sedang bertengkar, sehingga mereka tidak mampu membuat sesuatu wasiat, dan mereka juga tidak dapat kembali kepada keluarganya.
Dan seterusnya ayat ke-50 hingga ke ayat 60. Wa nufikha fis-suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma'ar rahman wa sadaqal mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdharun. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ إِنَّا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ يَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ini ayat 50 hingga ke ayat 60. Ayat 50 hingga ke 60 ni berbunyi bermaksudnya begini ya. Mana tadi? Berbunyi begini. Lalu ditiuplah sangkakala, maka seketika itu mereka keluar dari kuburnya dalam keadaan hidup menuju kepada Tuhannya. Mereka berkata, celakalah kami, siapakah yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami, kubur? Inilah yang dijanjikan Allah yang Maha Pemurah, dan benarlah rasul-rasulnya. Kirakan itu hanya sekali saja. Maka seketika itu mereka semua dihadapkan kepada kami untuk hisab. Maka pada hari itu seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun, dan kamu tidak akan diberi balasan kecuali sesuai dengan apa yang telah kamu kerjakan. Sesungguhnya penghuni syurga pada hari itu bersenang-senang dalam kesibukan mereka dan berpasangan-pasangan yang berada dalam tempat yang terbaik. Musuh yang nyata bagi kamu, dan hendaklah kamu menyembahkanku. Itu ayat 50 hingga 60. Ayat 60 hingga 70 pula berbunyi begini. Wa ani'buduni hadza siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan katsira afalam takunu ta'qilun. Dan inilah jalan yang lurus, dan sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan sebagian besar di antara kamu. Maka apakah kamu tidak mengerti? Inilah neraka jahanam yang dahulu telah diperingatkan kepadamu. Masuklah ke dalamnya pada hari ini kerana dahulu kamu mengingkarinya. Pada hari ini kami tutup mulut mereka. Tangan mereka akan berkata kepada kami menjadi saksi. Mereka akan memiliki kesaksian terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Dan jika kami menghendaki, pastilah kami hapuskan penglihatan mata mereka sehingga mereka berlumba-lumba mencari jalan. Maka bagaimana mungkin mereka dapat melihat? Dan jika kami menghendaki, pastilah kami ubah bentuk mereka di tempat mereka berada sehingga mereka tidak sanggup berjalan lagi dan juga tidak sanggup kembali. Dan barang siapa kami panjangkan umurnya, nescaya kami kembalikan dia kepada awal kejadiannya,
maka mengapa mereka tidak mengerti dan kami tidak mengajarkan syair kepadanya Muhammad, dan syair itu tidaklah sesuai baginya. Al-Quran itu tidak lain hanyalah pelajaran dan kitab yang jelas agar dia Muhammad memberi peringatan kepada orang yang hidup hatinya dan agar pasti ketetapan azab terhadap orang kafir. Dan ayat seterusnya, alam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha raqubuhum wa minha yakun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Ini ayat berapa ya? 70 hingga 80 . Untuk menjadi tunggangan mereka dan sebagainya untuk mengangkat mereka makan, dan mereka memperolehi pelbagai manfaat dan minuman daripadanya. Mengapa mereka tidak bersyukur dan mereka mengambil sembahan selain Allah agar mereka mendapat pertolongan? Mereka sembahan itu tidak dapat menolong mereka, padahal mereka itu menjadi tentera yang disiapkan untuk menjaga sembahan itu. Maka jangan sampai ucapan mereka membuat engkau, wahai Muhammad, bersedih hati. Disebabkan tuduhan-tuduhan mereka, sesungguhnya kami mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka nyatakan. Dan tidakkah manusia memperhatikan bahawa kami menciptakannya daripada setitis mani, ternyata dia menjadi musuh yang nyata, dan dia membuat perumpamaan bagi kami dan merupakan asal kejadiannya. Dia berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang belutang yang telah hancur luluh? Katakanlah, wahai Muhammad, yang akan menghidupkannya ialah Allah yang menciptakannya pertama kali, dan dia maha mengetahui tentang segala makhluk, iaitu Allah yang menjadikan api untukmu daripada kayu yang hijau. Maka seketika itu kamu menyalakan api daripada kayu itu. Dan seterusnya, ayat seterusnya, awalaisa alladhi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala وَأَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَىٰ وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ إِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ فَسُبْحَانَ الَّذِي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Dan bukanlah Allah yang menciptakan langit dan surah ni banyak maksud di sebenarnya. Dalam Yasin ni
To be honest ini saya dapat ilmu daripada papa masuk hospital. And masa tahun 2017 tak silap, 2017. Lepas tu Ramadan yang ke berapa tak ingat, 20 and dia hospitalized, first hospitalized lah. Dan kita nak sebut baik dari segi kata-kata, tapi yalah, banyak benda yang kita boleh belajar sebenarnya daripada surah Yasin ni. Contohnya macam Yasin demi Al-Quran yang penuh hikmah, sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah salah seorang daripada rasul-rasul yang berada di atas jalan yang lurus, and sebagai wahyu yang diturunkan oleh Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang, agar engkau memberi peringatan kepada satu kaum yang nenek moyangnya belum pernah diberi peringatan, kerana itu mereka lalai. Sesungguhnya pasti berlaku perkataan hukuman mau mengikuti peringatan dan yang takut pada Allah, pada Tuhan yang Maha Pemurah, walaupun mereka tidak melihatnya. Maksudnya pada orang yang beriman, setakat beriman ni normal, tapi bertakwa tu lagi panduan. Maka berilah mereka kabar gembira dengan keampunan dan pahala yang mulia. Sesungguhnya kamilah menghidupkan orang yang mati, dan kamilah yang mencatat apa yang telah mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan. Dan segala sesuatu kami kumpulkan dalam kitab yang jelas, mahfuz. Dan ceritakanlah kepada mereka suatu keadaan yang ajaib mengenai kisah penduduk sebuah bandar Antakya, iaitu ketika mereka didatangi rasul-rasul kami, iaitu ketika kami mengutuskan kepada mereka 2 orang utusan, lalu mereka mendustakan keduanya. Kemudian kami kuatkan dengan utusan yang ketiga. Maka ketika ketiga utusan itu berkata, sesungguhnya kami adalah orang yang diutus kepadamu. Mereka penduduk negeri menjawab, kamu ni hanyalah manusia seperti kami, dan Allah yang Maha Pemurah tidak menurunkan sesuatu apa pun. Kamu hanyalah pendusta belaka. Mereka berkata, Tuhan kami mengetahui sesungguhnya kami adalah utusan-utusannya kepada kamu, dan kewajipan kami hanyalah menyampaikan perintah Allah dengan jelas. Mereka menjawab, sesungguhnya kami bernasib malang kerana kamu. Sesungguhnya jika kamu tidak berhenti menyuruh kami, nescaya kami rejam kamu, dan kamu pasti akan merasa siksaan yang pedih daripada kami. Maka utusan-utusan itu berkata, nahas dan malang kamu itu adalah kamu sendiri. Apakah kerana kamu diberi peringatan? Sebenarnya mengapa aku tidak menyembah Tuhan yang menciptakanku, dan hanya kepadanya lah aku dan kamu akan dikembalikan? Mengapa aku akan menyembah tuhan-tuhan selainnya? Jika Allah yang Maha Pemurah menghendaki bencana terhadapku, pasti pertolongan mereka tidak aku,
mengetahui apa yang menyebabkan Tuhanku memberikan ampunan kepadaku dan menjadikan aku termasuk orang yang telah dimuliakan. Dan setelah dia meninggal, kami tidak menurunkan suatu pasukan pun dari langit kepada kaumnya, dan kami tidak perlu menurunkannya. Tidak ada siksaan terhadap mereka melainkan dengan satu teriakan saja. Maka ketika itu mereka mati. Alangkah besar penyesalan terhadap hamba-hamba itu. Setiap kali datang seorang rasul kepada mereka, mereka selalu memperolok-olokkannya. Nampak tak? Sama tak yang berlaku sekarang kan? Nampak tak sekarang ni? Bukan sama je berlaku sekarang. Well, things happen. Tidakkah mereka mengetahui berapa banyak umat-umat sebelum mereka yang telah kami binasakan? Orang yang telah kami binasakan itu tidak. Ada yang kembali kepada mereka. Dan setiap umat semuanya akan dihadapkan kepada kami. Dan suatu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah bumi yang mati tandus. Dan kami hidupkan bumi itu dan kami keluarkan daripada yang biji-bijian. Maka dari biji-bijian itu mereka makan dan kami jadikannya padanya di bumi itu kebun-kebun kurma dan anggur, dan kami pancarkan kepadanya beberapa mata air agar mereka dapat makan daripada buahnya, daripada hasil usaha tangan mereka. Maka mengapa mereka tidak bersyukur? Maha suci Allah yang telah menciptakan semuanya berpasang-pasangan, baik daripada apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan daripada diri mereka sendiri, maupun daripada apa yang tidak mereka ketahui. Dan suatu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah malam. Kami hilangkan siang daripada malam itu, maka seketika itu mereka berada dalam kegelapan, dan matahari beredar di tempat peredarannya. Demikianlah ketetapan Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Dan telah kami tetapkan tempat peredaran bagi bulan, sehingga setelah dia sampai ke tempat peredaran yang terakhir, kembalilah dia seperti bentuk tandan yang tua. Tidaklah mungkin bagi matahari mengejar bulan, dan malam pula pun tidak dapat melalui siang. Masing-masing beredar pada garis edarannya. Dan satu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah bahawa kami angkut keturunan mereka dalam kapal yang penuh muatan, dan kami ciptakan juga untuk mereka pengangkutan lain seperti apa yang mereka kenderai. Dan jika kami menghendaki, kami tenggelamkan mereka, maka tidak ada penolong bagi mereka, dan tidak pula mereka diselamatkan, melainkan kami selamatkan mereka kerana rahmat yang besar daripada kami, dan untuk memberikan kesenangan hidup sampai waktu tertentu. Dan apabila dikatakan kepada mereka, takutlah kamu akan siksaan yang dihadapanmu di dunia dan azab yang akan datang akhirat, agar kamu mendapat rahmat. Dan setiap kali suatu tanda daripada tanda-tanda kebesaran Tuhan datang kepada mereka, mereka selalu berpaling daripadanya. Dan apabila dikatakan kepada mereka, belanjakanlah sebahagian rezeki yang diberikan Allah kepadamu, orang yang kafir itu berkata kepada orang yang beriman, apakah patut kami memberi makan kepada orang yang jika Allah menghendaki dia akan memberinya makan? Kamu benar-benar dalam kesesatan nyata. Dan mereka orang kafir berkata, bilakah janji hari kebangkitan itu terjadi pada orang yang benar? Mereka hanya menunggu satu teriakan yang akan membinasakan mereka ketika mereka sedang bertengkar. Siapa? Sehingga mereka tidak mampu membuat sesuatu wasiat, dan mereka tidak dapat kembali kepada keluarganya. Lalu ditiuplah sangkakala, maka seketika itu mereka keluar dari kuburnya dalam keadaan hidup, menuju kepada Tuhannya. Mereka berkata, celakalah kami, siapakah yang membangkitkan kami di tempat tidur kami, kubur? Inilah yang dijanjikan Allah yang maha pemurah, dan benarlah rasul-rasulnya. Teriakan itu hanya sekali saja, maka seketika itu mereka semua dihadapkan kepada kami untuk dihisap. Maka pada hari itu seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun, dan kami tidak akan diberi balasan kecuali sesuai dengan apa yang telah kamu kerjakan. Sesungguhnya penghuni syurga pada hari itu bersenang-senang dalam kesibukan mereka dan pasangan-pasangannya berada dalam tempat yang teduh, bersandar di atas pelamin. Di syurga itu mereka memperolehi buah-buahan dan memperoleh apa saja mereka inginkan. Kepada mereka dikatakan salam sebagai ucapan selamat daripada Tuhan yang maha penyayang. Dan dikatakan kepada orang kafir, berpisahlah kamu daripada orang mukmin pada hari ini, wahai orang yang berdosa. Bukankah aku telah memerintahkan kepadamu, wahai anak cucu Adam, agar kamu tidak menyembah syaitan? Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu, dan hendaklah kamu menyembahku. Inilah jalan yang lurus.
dan sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan sebagian besar di antara kamu. Maka apakah kamu tidak mengerti? Inilah neraka jahanam yang dahulu menghendaki, pastilah kamu ubah bentuk mereka di tempat mereka berada, sehingga mereka tidak sanggup berjalan lagi dan juga tidak sanggup kembali. Dan barang siapa kami panjangkan umurnya, nescaya kami kembalikan dia kepada awal kejadiannya, maka mereka tidak mengerti. Untuk membuat engkau, wahai Muhammad, bersedih hati disebabkan tuduhan-tuduhan mereka. Sesungguhnya kami mengetahui apa yang mereka rasakan dan apa yang mereka nyatakan, dan tidaklah manusia memperhatikan bahawa kami menciptakan daripada setitis air mani nyata menjadi musuh yang nyata, dan dia membuat perumpamaan bagi kami dan merupakan asal kejadiannya. Dia berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang berulang yang telah hancur luluh? Katakanlah wahai Muhammad, yang akan menghidupkannya ialah Allah yang menciptanya pertama kali, dan dia maha mengetahui tentang segala makhluk, iaitu Allah yang menjadikan api untukmu daripada kayu yang hijau. Maka seketika itu kamu nyalakan api daripada kayu itu. Dan bukankah Allah yang menciptakan langit dan bumi mampu menciptakan kembali yang serupa itu jasad mereka yang sudah hancur itu? Benar, dan dia maha pencipta lagi maha mengetahui. Sesungguhnya urusannya apabila dia menghendaki sesuatu, dia hanya berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Maka maha suci Allah yang di tangannya kekuasaan atas segala sesuatu, dan kepadanya kamu dikembalikan. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahu azim. Kan? So, apa yang susahnya? Tak sampai sejam kot kalau kita nak buka Yasin apa semua kan. Buka je lah. Okay, kalau tak nak buka Quran, buka Yasin. Okay, so guys, have fun. Saya nak buat nasi goreng jap. Okay, ayah Haji ni sembang. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. An yakula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un.
Inna ma'amuhu idza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi bi yadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un. Inna syai'in wa ilayhi turja'un. Subhanalladzi bi yadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un. Ayat 8. Nah. Salam qaulan min rabbir rahim. Itulah ada orang yang masih pertikaikan bahawasanya salam bagi salam tak wajib, jawab salam tu wajib. Sedangkan dalam Yasin pun sebut salamun qaulan min rabbir rahim. Taklah. Risau lah keadaan sekarang ni. Bila ramai terlalu tinggi naik ilmu kan, semua benda nak rasa macam dia yang mengetahui kan, susah agak kan. Tapi itulah, apa-apa pun itulah dia. Okay. So ini spontaneous punya studio. Allah Akbar. Nampak? Spontaneous. Tak sampai setengah jam siap. Ambil sana, ambil sini, letak sini, sok lagi. So inilah dia. I really have fun with it. Just matter of time. And matter of time. Sebab sekiranya Allah tak izinkan, kun fayakun, tak jadi lah. Kan? Really. Karis, I just lewat tadi 2 minit je, 2 minit. Dan apa yang cakap, I will do. Dan insyaAllah ada masanya ia akan terjadi dengan sekelip mata. Ada masanya akan terjadi dengan sedetik lebih. Padang apa tu? Nyam. Cuma ngam-ngam.